Fenomena air pasang besar menjadi punca menyebabkan keadaan banjir di Jangkat Jong Perak bertambah buruk apabila air sungai tidak dapat mengalir ke laut. Penduduk yang tinggal berhampiran sungai dan pantai dinasihatkan supaya bersiap sedia menghadapi sebarang kemungkinan. Menteri Besar Datuk Seri Saarani Mohamad berkata walaupun belum menerima bencana seperti yang berlaku di Lembah Kelang, tetapi Amaran Met Malaysia memaklumkan sebahagian daripada negeri itu juga akan dilanda angin kencang dan juga hujan lebat. Dalam pada itu, Datuk Seri Saarani berkata beliau akan berbincang dengan setiausaha kerajaan negeri dan pengarah MKN Perak mengenai bentuk bantuan yang boleh disalurkan kepada negeri-negeri jiran yang terjejas banjir.